Tunggu recording start. Oh, alright, settle. Okay, so apa awak buat selama bercuti daripada Rabu hari tu? Tidur, Miss. Tidur? Tidur, buat kerja rumah. Wah, saya suka yang tidur tu. Yang buat kerja rumah tu saya tak suka sangat. Tidur tu bagus, okay? So, kiranya kita sekarang ni adalah minggu ke-15 kan? Saya pun dah lost dah. So, lagi 4 minggu lah kiranya kita nak habis kan syllabus kita. Oh my god, dah nak habis dah. Sikit je lagi. Lagi 2 topik. Okay, so hari ini saya target untuk habiskan tutorial chapter 8 lah kiranya. So kita nak discuss on 8.2 continuity, and then 8.3 is terbalik. 8.2 is asymptote, 8.3 is continuity. Okay, so jom kita start. Alright, so okay, this one lah dulu. Kertas kosong. Okay, so dalam 8.2 asymptotes, apa yang awak dah belajar? Sekejap dia ada error. Asymptotes, apa yang awak sudah belajar? What have you learned? Vertical and horizontal. Macam mana tu saya tak dengar? Vertical dan horizontal. Dia ada horizontal dengan vertical, betul? Okay, so asymptote dia ada dua. So we have a horizontal, and we also have vertical. Okay, so if you can recall back on chapter 5, functions and graph, so kita ada belajar macam mana nak draw reciprocal function kan. So reciprocal function contoh dia adalah fx equal to 1 over x. This one. Okay, so this one adalah reciprocal function. So dia sama juga macam this subtopic. So dalam kita punya function reciprocal, we have asymptotes, vertical and also horizontal. Okay, so dia sama juga dekat sini. Cumanya cara untuk kita provekan kita punya function tu ada horizontal ataupun vertical adalah berbeza. Bukan berbeza, maksudnya kalau dulu masa awak belajar dekat chapter 5, awak just cari sahaja awak punya asymptotes. Awak tak perlu provekan pun. Tapi dekat dalam chapter 8.2, awak kena provekan itu adalah asymptote. Soalan kita bentuk dia MCQ ataupun subjektif? Tahu tak? MCQ ke subjektif? Kau dah tahu? Tak tahu? Okay, so dia actually dalam kita punya PSPM nanti, kita punya soalan exam adalah dalam MCQ question. So kiranya untuk chapter this one, bila soalan minta awak cari vertical and also horizontal asymptotes, so awak tak perlu pun provekan dia menggunakan limit. So awak just boleh guna je konsep yang awak dah belajar hari tu masa dekat chapter 5. So contohnya sekarang kita ada fx equal to 1 over x kan. And then kita tahu dekat bawah ni dia tak boleh sama dengan kosong. So straight away daripada situ awak dapat vertical asymptote x is equal to 0. Okay, yang dekat belakang ni adalah y kosong. So sama juga kita punya horizontal asymptote is y equal to 0. Okay, so tak perlu proof guna limit. No need to prove using limit. Okay, so saya bagi tahu awal-awal awak tak perlu provekan using limit, tapi dalam this subtopic saya akan ajar jugalah kiranya, dan awak pun memang dah buat latihan kan guna limit ni. Okay, so itu adalah asymptotes. Alright. So based on this graph and also formula yang saya ada dekat sebelah kanan ni, dia sekarang adalah vertical ataupun horizontal asymptotes? Vertical. Vertical sebab dia menegak kan? Okay, so this one adalah vertical asymptotes. Asymptote. Macam mana ejek asymptote dia ada P? Asymptote. This one. Betul, Okay. Miss.
Betul. Okay, so asymptote dia ada P kat situ. Alright, so untuk vertical asymptote, kita nak cari nilai X yang tidak akan disentuh oleh graf. Okay, so graf tu akan menghampiri nilai X ni, but it will never touch. Okay, so cara untuk kita cari vertical asymptote, dia sebenarnya senang je. So kalau awak nampak satu function, let's say we have fx, sama macam contoh yang saya bagi previously, but this one saya bagi dia lebih banyak asymptotes. So contohnya kita ada x square minus 1 and then denominator kita ada x plus 1 dengan x minus 3. Let's say this one. Okay, so untuk kita cari vertical asymptotes, kita just ambil sahaja bahagian bawah. This one, yang saya highlight warna hijau ni, awak buat dia sama dengan kosong. Okay, equalkan dia to 0. Sebab apa kita buat equal? Dengan x equal to 3. Okay, so these two values are your vertical asymptotes. Okay, so kita boleh provekan dia adalah vertical asymptotes menggunakan this limit. Guna this limit, okay. So kiranya awak ganti masuk -1 minus dekat sini. And then awak ganti masuk -1 plus dekat sini. So dia mesti akan dapat either positive infinity ataupun negative infinity. Barulah betul dia tu adalah vertical asymptotes. Okay, and then awak provekan pula x equal to 3. So substitute 3 negative dekat sini and then 3 positive dekat sini. So you must also get positive infinity or negative infinity for your x to be a vertical asymptote. Okay, so simple saja vertical asymptote. Alright, so macam saya cakap tadi, soalan kita memang soalan MCQ. Okay, sekejap Azan. Alright, okay, so soalan kita memang dalam bentuk MCQ. So kiranya this part over here tak perlu buat pun. Okay, no need to do. For MCQ question. MCQ question. Yeah. Okay, settle. This one adalah vertical asymptotes. Okay, so saya sambung yang bahagian bawah. So this one, kalau atas tadi vertical asymptotes, so yang second one ni obviously adalah horizontal asymptote lah. So horizontal asymptote adalah garisan yang memotong pada paksi Y. Okay, so this one adalah horizontal asymptote. Okay, so cara untuk cari horizontal asymptote dia berbeza sikit daripada vertical asymptote. Okay, so tapi saya rasa dia lagi senang sebenarnya. Sebab apa yang awak perlu buat hanyalah substitutekan x to infinity, approaching infinity dengan x approaching negative infinity. Okay, so dia boleh jadi awak akan dapat dua jawapan yang berbeza. So contohlah graf awak dia macam ni. So dia punya limit, dia punya horizontal satu dekat sini, satu dekat sini. Okay, so satu tu pergi ke positive infinity. Satu tu pergi ke negative infinity. Macam ni. Contoh So dia start daripada sini. Ini start daripada sini. Okay, like this. Okay, so kalau awak tengok yang ini, bila kita cuba buat yang this one, kita buat x approaching infinity. Okay, so kita tengok kepada kita punya contoh graf ni, x approaching infinity adalah yang atas ni. Okay, so bila awak tengok graf atas ni, dia ada satu asymptote dekat sini. Okay, so contohnya dekat situ saya bagi nama asymptote tu, let's say adalah y equal to a. Okay, so itu adalah untuk bila x approach to infinity. But what about x approaching negative infinity? So bila x approaching negative infinity, graf awak dia pergi ke belah kiri, which is this one. Okay, so awak ada lagi satu horizontal asymptote dekat situ. This one y equal to b lah, let's say. Okay, so awak kena buat dua-dua. You need to find these two limit. Okay, sebab boleh jadi jawapan dekat sini dengan dekat sini berbeza. So maksudnya bila berbeza, awak ada dua nilai horizontal asymptote lah. Okay, so tak boleh buat satu saja, mesti buat dua-dua. Okay, boleh faham ke this one, asymptote? Boleh, Miss.
Okay, good. Okay, so itu adalah asymptote. Ada soalan? Any question? Tiada. Ada. Okay, good. Wafa je tak ada soalan. Yang lain ada soalan ke? Tak ada. Tak ada, Miss. Okay, good. Alright. Okay, so jom kita sambung. Semua ada soalan. Okay, so the next subtopic is 8.3, continuity. Okay, so kita tengok kepada graf ni. Okay, tengok contoh graf yang saya ada ni. Okay, so jom kita sama-sama. But before that, sorry, saya kena redefine balik. Apakah continuity? Yang awak faham, continuity. Sabar. Continuity. What is the definition of continuity? Anyone? Sebut nama. Ada 3 condition. Okay, dia ada 3 condition. Okay, good, Rosalinda. Okay, saya nak orang lain pula. There are 3 conditions. Yang kita Izul, are you there? Itu tak ada. Solat tu. First, dia mesti exist dia punya point. Apa yang point tu exist tu? Limit dia. Limit. Okay, so limit, let's say x approach A. Fx exists. Okay, so apa maksud lain bila awak cakap limit x approaching A of a function to exist? Apa maksud lain yang kita boleh concludekan daripada situ? Limit x approaching A dari kiri sama dengan yang kanan punya. Yes, betul. So kita boleh cakap left limit is equal to right limit. Barulah kita punya limit dekat satu point tu dia exist. Okay, so dekat sini dalam arti kata lain kita boleh juga tulis as limit x approach A from the left is equal to limit x approaching A from the right. Okay, so dua-dua ni mesti sama barulah dia exist. Okay, so itu adalah first condition. Okay, second condition. Miss, I'm here. Yes, Rizal. What's Yeah, the I was second eating. My bad. The second one is that if the limit is constant as well, the answer will be constant. Limit constant, answer constant. Itu bukan yang ketiga ke? Or if limit fx plus gx, it is limit fx plus limit gx. Is that? Jangan lagi sekali tak jelas. I can't Limit hear it. Limit fx plus gx Fx. is equals to limit fx plus limit gx. This one adalah properties of limit ke? Wait, what was the question? Question saya. Siapa nak tolong Izul? 3 condition. Tu dekat atas sudah tulis tu. So what are the 3 conditions for continuity to exist at a certain point? Fx exists. Yes, betul? So sama ada kita nak cakap FA to exist ataupun FA tu adalah defined. Izul dengar? Yes, miss. Okay, so we can say that FA is My bad. sorry. I was nervous. Okay, yang ketiga aja So FA is exist ataupun FA is defined.
Okay, so maksud exist ataupun define ni adalah bila awak substitute, when you substitute the value of x equal to a into your function fx, so you will have a value. So awak akan dapat satu nilai. Okay, so kalau lah contohnya awak substitutekan nilai a ke dalam function awak, tapi awak tak dapat satu nilai ataupun dia adalah asymptote, so kiranya awak punya function tu is not exist lah. I mean the fa is not exist and it is not defined at x equal to a. Boleh faham ke? So contohlah awak ada fx equal to x plus 1 over x minus 1. Okay, so soalan minta awak determine continuity at x equal to 1. Okay, so bila awak try substitutekan f1 into this function, maksudnya this one ganti 1, this one gantikan dengan 1. So you will have 1 plus 1 over 1 minus 1, which is 2 over 0. So dekat bawah ni tak boleh sama dengan kosong. So maksudnya dekat sini, dia tak define lah, not define. So dia not exist juga. Okay, so boleh cakap dekat situ, F1 is not defined or not exist. Sama je. Okay, so itu adalah second condition. Okay, so third condition is all. Sambung makan gitu. Okay, tak apa. Yang ketiga saya habiskan terus. Okay, so untuk syarat yang ketiga, yang pertama tu mesti sama dengan yang kedua. So maksudnya, limit x approaching a, fx, the value must be equal to f a. Barulah kita punya function, kita punya graph tu dia continuous at point x equal to a. Alright, settle. Itu adalah definition. Okay, so ketiga-tiga benda ni, these three conditions dia mesti ada, barulah awak punya functions tu continuous. Kalau lah contohnya dia ni sahaja yang ada, tapi yang ni tak, bawah ni tidak, this one pun tidak, haruslah tidak kan. So kita punya function tu dia tak continuous lah. Okay, kalau contohnya this one continuous, this one yang nombor 1 tu dapat, nombor 2 dapat, tapi nombor 3 tak dapat. So maksudnya function awak tu dia bukan continuous. So dia mesti tiga-tiga tu ada. Dia mesti memenuhi syarat. Okay, so jom kita tengok kepada example this one. Alright, so awak banyak dah try buat example yang dalam bentuk mathematically. Maksud saya secara algebraically lah, dalam kira-kira. Tapi awak tak dia dalam bentuk graph lagi. So saya nak bagi awak tengok kalau dalam bentuk graph continuity tu macam mana. Okay, so jom kita tengok kepada first point dulu. At this point first, x equal to -5. Okay, so saya highlightkan. Saya takut awak terlari ke tempat lain. Okay, this one yang warna biru ni. Okay, so at this point, awak rasa dia continuous ke tidak? Miss, Yeah. ada orang tanya, condition tu dia mesti ikut urutan kah? Okay, so dia macam ni. So saya back balik. So kawan awak Rosalinda tanya, conditions yang tiga-tiga yang kita ada ni dia mesti ikut urutan ke? Okay, so awak rasa macam mana? Siapa nak tolong jawabkan? Macam sama nak cakap je? Tak ada. Tidak. Tidak. Alisha cakap Tidak. Kenapa dia tidak? Okay, so saya explain. So dia tak perlu pun ikut turutan. Okay, so cumanya this one, nombor 3 ni, dia biasanya nombor 3 lah. Okay, yang this one dia akan datang first, this one akan datang second, this one akan datang third. Tapi yang kedua ni, yang 1 dengan second ni dia boleh bertukar. So awak boleh cari dulu sama ada FA tu exist ataupun tidak. And then awak boleh cari limit tu exist ataupun tidak untuk yang kedua. Tapi awak boleh juga ikut turutan yang kita dah tulis sekarang ni. Tapi yang nombor 3 tu dia akan tekan nombor 3. Okay. Tapi kalau nak lagi senang, kalau saya lah, saya cuma akan ingat yang nombor 3 sahaja. I will only remember this one. Sebab apa?
Sebab kalau kita ingat yang ini, dia akan automatically datang yang atas tu. Sebab maksudnya, if this one is equal to this one, dia mesti akan ada satu value yang sama. Maksudnya yang belah kiri ni, contohnya yang ini dapat 1, this one pun akan dapat 1. Macam tu je saya ingat. Okay, so and then daripada sini, awak boleh tahu kalau this one dia sama dengan satu nombor, if it is equal to a value, meaning that the limit is exist. So bila limit tu exist, left dengan right limit mesti sama. Okay, macam tu sahaja. So awak ingat nombor 3 ni terus pun okey je sebenarnya. Kalau saya memang terus sampai nombor 3. Saya tak ingat pun nombor 1 dan 2. Okay. Alright, so sambung kat this one. Okay, so kita tengok example balik. Alright, so dekat x equal to -5, awak rasa dia continuous tak at this point? Do you think it continuous? So, siapa nak cuba? Anyone wants to try? Continuous. Okay, so Marcel cakap continuous. Lagi? Siapa cakap continuous angkat tangan? Okay, I see 1, 2, few hands. 3. Saya nak tengok orang yang angkat tangan. Okay, so 1, 2, 3. Ramai. Adalah beberapa. So more than one is kira ramai. Okay, so there are a few of you saying that this point at x equal to -5, our function is continuous. Okay, so jawapan dia sebenarnya tidak. Okay, so dekat point ini, dia tak continuous. Sebab apa? Sebab cuba awak tengok dekat situ. Awak ada tak nilai f -5? Can you determine what is your f -5? Ada tak? Tiada. Ya ada. Kenapa tak ada? Why is there no f -5? Sebab dekat situ dia ada bola kosong. Yes, betul. Good. Betul? Sebab dekat situ dia adalah empty circle. So bila empty circle, meaning that -5 is not included in your function. So dia tak ada dalam fx tu. -5 tak ada dalam graph. Okay, so dia tak ada nilai kat situ sebenarnya. Right? So this one dia tak continuous lah. So dia tak memenuhi kriteria nombor, saya buat ni atas saya ni. Sorry. Copy. Paste kat sini. Okay, so dia tak memenuhi kriteria nombor berapa tadi? So nombor 1 betul, dia exist. Okay, so kalau awak tengok dekat limit tu, dia pergi pada tempat yang sama. So maksudnya limit x approach -5 from left sampai dekat sini. And then from right pun sampai dekat point yang sama. Okay, so ni betul. Tapi dia tak ada FA. FA is not exist. Okay, so dia tak continuous lah. Okay, so dalam arti kata lain, boleh anggap juga continuous ni, kalau awak dengar perkataan continuous, apa yang awak bayangkan dalam kepala? Kalau dalam bentuk graf lah. Cuba awak bayangkan continuous, graf yang continuous. What can you... Connected. Di sana? Bersambung, Miss. Bersambung. Okay, so kalau awak tengok dekat sini, dekat -5 tu, is it bersambung ke dia terpisah kat situ, terputus? Dia terputus kan? Okay, so kiranya bila awak lukis graf daripada kiri naik atas, awak terpaksa berhenti sebab dia tak sampai -5. Awak kena buat bulat kosong, lepas tu baru awak sambung graf yang belah kanan. Okay, so boleh juga, you can also say that continuous ni, when you want to draw the graph, you don't have to lift your pen.
Awak tak perlu nak angkat pen bila awak lukis graf tu. So ni bila awak lukis, awak naik atas, awak terpaksa angkat pen, baru awak sambung balik. Kan? Okay. So bila dia continuous, dia tak perlu angkat pen sebenarnya. Okay, so cuba awak bayangkan dekat sini. Oops, sorry. Dekat bahagian belakang ni, belakang negative 5 ni, graf kita ni continuous tak? Is our function continuous at all points before negative 5? Continuous ke tak continuous? Semua orang okey ke senyapnya hari ni? Risau saya. Okay. Okay. Alright, so dia continuous ke tidak dekat belakang ni? The one with Yes. betul. Okay, so dia continuous. Okay, so macam saya cakap tadi, bila awak nak lukis dia, awak tak perlu angkat pen. So awak lukis daripada negative infinity naik atas sampai negative 5. Okay, so this part all the way up until negative 5 dia adalah continuous. Okay, so kiranya daripada negative infinity, so saya cakap from negative infinity sampai negative 5, graf kita continuous lah. Okay, so sebenarnya domain lah sebenarnya continuous ni. Okay, good. So ada beberapa cakap dalam chat, dia continuous. Okay, betul. Alright. So, jom kita buktikan awak faham ke tidak apa yang saya explain dekat point x equal to negative tu. So, awak rasa kalau dekat point ini, does our function ataupun our graph continuous? Yeah. Betul? Betul? Okay, good job. Alright, so awak dah faham yang dekat situ. Okay, so jom kita tengok yang point yang lain pula. So, let's take a look at point 2. Kat point 2 ni. Okay, so bila awak tengok dekat sini, graf yang daripada kiri dia pergi ke bawah. Maksudnya dia approaching 2 from the left. So approaching 2 from the left dia dapat negative infinity. Okay, approaching 2 from the right dia dapat negative infinity juga. So maksudnya limit dia exist. Limit x approach to exist. Which is sama dengan negative infinity. Okay, tapi awak tak ada FA. Sebab itu adalah kawasan asymptote. Okay, so maksudnya bila awak masukkan nilai, dia akan menjadi kosong lah bawah tu. Denominator awak akan jadi kosong, so dia jadi asymptote dekat situ. So pada point yang ada asymptote, graf kita memang tak continuous. Okay. Alright, so itu adalah dekat point 2. Okay, dekat point 5 pula. Dia continuous ke tak? Senang je. Tidak. Tidak. So mana conditions yang dia tak satisfy? Does not exist yang pertama. Yes, betul. The first one, yang condition pertama lagi dah dia tak satisfy, okay? Sebab dia tak exist. So kalau awak tengok, the graph coming from the left, stop over here. So let's say lah this one value dekat sini, let's say y dia adalah, sekejap saya pakai y lain. So let's say dekat sini value dia adalah 5. Contoh. Yang dekat sini value dia 6. Okay, so limit tak exist dekat situ sebab dia tak sama nilai dia. Okay, walaupun dia ada FA, kita ada FA kat sini. So bila awak masukkan nilai F5 dekat sini, aku akan dapat nilai. So maksudnya F5 is equal to 6. Walaupun FA tu exist tapi nombor 1 tu tak exist, so tak betul. Dia tak continuous. Okay, so untuk untuk yang terakhir sekali, at point x equal to 8, dia pun tidak continuous. Okay, sebab apa? Sebab dia punya limit walaupun exist, dia pergi tempat yang sama dekat sini, tapi dia punya FA, salah. Okay, so limit exist. Limit exist. FA pun exist. Sebab apa? Sebab FA F8 sama dengan, contohnya dekat sini adalah 7. Let's say 8 lah 8. So F8 sama dengan 8. Betul? And then limit x approach 8 from both sides, dia akan hampir pada 7. Let's say.
Ini adalah 7. Okay, tapi dia tak continuous sebab dia adalah nilai yang berbeza. Okay, yang ini dia tak sama. So, dia bukan continuous lah. Okay, itu sahaja untuk example ini. Ada soalan? Semua okay? Clear tak example ni? Okay. Okay, Miss. Alright, good. So, kalau tak ada soalan untuk this one, saya sambung tutorial lah terus. Okay, alright, jom. Kita sambung soalan tutorial. Okay, so soalan nombor 28. Paling ramai yang minta saya explain, kita discuss. Okay, so nombor 28 ni sebenarnya dia still dalam chapter 8.1 lagi sebenarnya. Dia adalah limit baru. Dia belum masuk continuity ataupun asymptotes pun. Okay, so kalau awak tengok dekat sini. Cuba fahamkan balik soalan ni. Okay, so bila soalan minta, before that, awak ada piecewise function, okay. So you have a piecewise function over here. This one adalah piecewise function. Okay, so when you have a piecewise function and the question asks you to evaluate a limit at a certain point, you must consider the left and also the right limit. Okay, so in this case, soalan minta kita cari limit dekat when x approaching 2. Okay, so when x approaching 2, so awak kena fokus pada kawasan yang x daripada kiri dan juga daripada kanan. Okay, boleh faham ke? So ramai yang macam tak faham sangat soalan ni sebab dia bagi straightforward saja. Dia cakap limit x approaching 2. Dia tak cakap dia nak daripada kiri ataupun daripada kanan. Okay, tapi disebabkan soalan ni dia adalah piecewise function, so mesti consider function kiri dan juga function kanan. Okay, so find left limit. Oops. And right limit. Okay, so before that kita akan lukis dulu kita punya number line. Alright, so ini adalah function A, B, C, D. Okay, so saya akan buat satu number line. Okay, so kita akan tandakan nombor-nombor yang terlibat. So we have -4 and then we have -3 and then we have 2, lastly we have 4. Okay, so lukis dulu number line untuk graf yang pertama. So graf yang pertama dia x equal to -4. So bila x equal to -4 dia ada satu nilai saja dan dia adalah equal. So awak perlu so kiranya awak hanya perlu buat dot dekat sini. Kata dekat situ, itu adalah A. Okay, and then yang kedua, x equal to 2, so buat dot dekat sini. This one is B. Okay, and then lastly, x equal to 4, buat dot juga dekat sini. So dia adalah C. Oops. Okay, so ada cara lain untuk awak buat this number line. Awak boleh tulis A, B, C, D ataupun awak boleh terus tulis the function. Okay, so maksudnya awak boleh je gantikan A tu dengan 34. Hal tu rasanya ada orang bagi saya this example tapi saya terlupa. Boleh je sebenarnya. So this one adalah 34, B is 0, C is 17. Like this. Okay. And then untuk graph yang, function yang keempat. So this is the most complicated one lah. Sebab bila kita tengok kepada function dia, dia punya domain. Dia bagi ni je domain dia. Okay, so apa maksud domain tu dekat situ sebenarnya? Dia hanya cakap x does not equal to -4, not equal to -3, not equal to 2 and also not equal to 4. So kalau nilai-nilai yang lain tu diambil tak dalam dia punya domain? Boleh dengar tak suara saya dengan jelas? Sekarang tengah hujan. Hello? Boleh. Dengar, Miss. Okay, good.
So in this the last function, okay, so stated over there x does not equal to -4, -3, 2 and also 4. So yang lain, nilai-nilai yang lain tu dia akan ambil sebenarnya. Oh my god, sekejap. Saya kena tutup tingkap. Okay, settle. Alright, so sorry. Jom kita sambung. Okay, so untuk function yang terakhir, apa yang awak boleh buat sebenarnya, so saya lukis dekat bawah, nanti awak pindahkan dia dekat atas So function yang terakhir, so kita akan buat dot kosong dekat sini sebab dia does not equal. So dia tak boleh sama dengan -4. So -3 juga, 2 and lastly adalah 4. Okay, so nilai yang lain tu function kita akan ambil like this. Okay, so ini adalah function D settle. Okay, boleh faham tak this number line? Boleh. Boleh. Okay, good. Boleh juga. Boleh. Okay, good. Cuma ada suara hujan lah juga. Kan suara hujan mana-mana kan. Saya harap suara Kami saya pun hujan, Miss. apa-apa sama kan hujan kat sana. Ya, Ada line Baru line je. tak? Baru je. masih okey. Masih okay. Okay, jom kita check cepat. Alright, so this one adalah number line dia. Okay, so kita sekarang nak cari left limit dan juga right limit. Okay, so saya akan tulis dulu. Tapi before that, okay. So, left limit to negative fx and then right limit x approach to from the right fx. Okay, macam ni. Alright, so bila awak tengok dekat awak punya number line dekat sini, so sekarang kita nak x approaching to from left and also from right. So fokus dekat tu sahaja. So fokus dekat sini. This area. Okay, so bila awak tengok dekat situ, apa function yang datang daripada kiri? A, B, C atau D? A. A, yakin? Orang lain? B. Saya dengar B gitu. Dadu, Miss. Dadu. Okay. Azri cakap macam A. Okay, risau saya. Okay, so kalau awak tengok dekat situ, so ada beberapa orang yang cakap function yang datang daripada kiri adalah A. Okay, so if you take a look closely over there, nilai pada x equal to -4 dekat A tu, dia adalah satu dot sahaja. Dia tak ada function pun yang datang daripada kiri, tak ada function pun yang datang daripada kanan. Can you understand? Boleh. Boleh. Okay, so it cannot be A. Okay, because there is no function coming from the left and also from the right of the function A tu. Dia tak ada graf yang datang daripada kiri dan tak ada graf yang datang daripada kanan dia. Okay, dia cuma ada dekat D sahaja. Sebab dekat D tu yang ada x equal to 2. Dia ada nilai 2 dekat situ. Okay, so contohlah kalau saya buat graf, saya bagi awak dalam gambaran graf This is the graph. This is -4, -3. And then we have 2 and then
4. Okay, so contoh tau, graf tu bentuk dia macam ni. Tapi bukanlah, dia takkan jadi macam ni. Okay, so dia takkan sama negative 4 kat sini sebab bulat. Negative 3 sini bulat, 2 bulat dekat sini, 4 bulat dekat sini. Okay, and then untuk A, B and also C, so we have 34. So bila negative 4, so dekat sini. This one over here is 34. Okay, and then dekat B, bila X equal to 2, okay, so this is A, this is B. And then lastly adalah C. So bila X equal to 4, nilai awak adalah 17. So contohnya 17 dekat sini. This is 70. Okay, so itu adalah graf C. Okay, so bila, okay, cuba bayangkan sekarang ni yang awak ada dekat sini. Okay, so sebenarnya function yang mana yang ada datang daripada kiri dan juga daripada kanan dua. So fokus awak dekat dua ni. Which function? A, B, C or D? D, dadu. Dadu, okay, betul. Okay, alright, good. So Azriq dah betulkan pemahaman dia. Okay, so it cannot be A. The answer is D lah. Alright, so itu adalah function yang datang daripada kiri dan juga daripada kanan. Okay, so sebenarnya awak tak perlu pun nak pisahkan dia. So maksud saya, you don't have to find this one and also this one. So apa yang awak perlu buat adalah terus je combinekan these two. Sebab apa? Because you already know that both limit coming from left and coming from the right is using the same function. So kita just terus guna. So limit X approaching to fx. Okay, so substitute the fx, which is the fourth function. X kuasa 4 tolak 3x square. X square tolak 4 over x square tambah x tolak 6. Okay, so kita akan try substitute terus 2. So bila try substitute terus 2, awak tak boleh dapat jawapan. Sebab apa? Sebab 2 tu adalah termasuk dalam nilai yang tak boleh sama dengan. Okay, kalau tengok dekat sini, this one adalah x does not equal to 2. So limit kita pun nak x approaching 2. So tak boleh terus masukkan nilai 2. So maksudnya dekat sini awak kena guna cara sama ada factorization ataupun conjugate lah. Tapi this one memang factorization. Okay, so this one saya nak habiskan ke awak boleh siapkan sendiri? Buat sendiri pun boleh. Okay, so this one awak settlekan sendiri, siapkan sendiri. Okay, but saya bagi clue sikit. So dekat atas ni sekarang the highest degree is 4. Miss, Ya saya. saya Habiskan. disuruh kasih habis. Right. So I copy this one and then pastekan dia dekat bawah. Okay, so jom kita habiskan sama-sama. Alright, so kalau tengok dekat situ, our numerator has degree 4 and then our denominator has degree 2. So we need to do a long division. Okay, so awak kena guna long division untuk pecahkan dia. So awak nak cari factor. Yang bawah ni senang je sebenarnya. I mean yang bawah, bahagian bawah, numerator, awak boleh terus tekan calculator dan awak boleh cari dia punya factor. Tapi yang bahagian atas dia sedikit complicated. So awak kena guna cara long division untuk factorizekan dia. Okay, and then jadikan awak punya denominator tu sebagai awak punya divisor. Okay, so let's do this together. So x power of 4 minus 3x square, oops, sorry. Dia ada kosong. Plus 0x square minus 3x square minus 4
divide by x squared bagi awak dalam seminit. Saya bagi tahu saya apa awak dapat. Dah dapat ke? Saya makan biskut je Korang ke dah dapat belum? Eddie, what do you get for quotient? Hello everyone. Are you guys okay? Kejap ni. Kejap okay. X to the power of 1 ke? Oh, maaf ya, nampaknya saya terlupa. Sorry, terlupa. X square plus 1. So, Eddie dapat X square plus 1. Okay, semua orang dapat jawapan yang sama ke? Ish, ya Allah. This is 0x. Sorry guys. Hai, tulis aku. Okay, ni saya buatkan tahu. Dah ke semua orang? Dah. Okay. So, Eddie dapat x square plus 1, L dapat x square minus x plus 4. So, the correct one is the x square minus x plus 4. Eddie, try to do the long division again. So, you are supposed to get L's answer. Okay, so sepatutnya awak akan dapat dekat atas ni. On top, your quotient is supposed to be x square minus x plus 4. Okay, what about the remainder? Negative 10x plus 20. Negative 10x plus 20. Okay, betul. Alright, good. Okay, so this is our quotient.
This one is our remainder. Ni our polynomial. This one is our divisor. Okay, so macam mana cara kita nak tulis dia balik? So saya akan bawa this one ke bawah. So you will have limit x approaching 2. Okay, so kita akan tulis kita punya quotient dulu. X square minus x plus 4. And then plus with remainder, which is negative x plus 20. So negative 10x plus 20. And then our remainder will be divided with dx, which is x square plus x minus 6, like that. Okay, so bila awak try substitutekan balik x equal to 2 dekat this one. Sorry. This one masukkan 2, this one masukkan 2, this one substitute 2, awak still akan dapat 0 over 0. So apa yang awak boleh buat dekat situ is you need to factorizekan lagi dia punya denominator kat bawah tu. So kita akan dapat limit x approach to x square minus x plus 4 and then plus with negative 10x plus 20 over, so x square plus x minus 6. So your factor will be x minus 2x plus 3. Macam tu. Okay, settle. Alright, so daripada sini awak settlekan sendiri. Boleh siapkan sendiri? Okay. Okay, good. Alright, any question for this question? Number 28. Dadah. Ada. Sambung ke? Habiskan kat sini dulu. Rehat. Rehat ke nak sambung? Hello? Mana-mana je. Mana-mana je? Oh, okey je lah kalau nak sambung. Sekejap, Boleh. Boleh. Kejap, saya tengok dulu. So, saya nak sambung dalam nombor 26. 25. Kita rehat ke nak rehat? Rehatlah dulu. Jom kita rehat dulu. 5 minit. Okay, so rehat sekejap dalam 5 minit. Sekarang pukul 7.59. So dalam 8-5 minit macam tu kita sambung. Okay? Dah. Okay. Alright. Okay.
Okay, so jom let's start our class back. Everyone is ready? Ready. Jadi, Okay, jom. Ready, Miss. Okay, so sekarang kita nak discuss soalan nombor 26. Okay, so soalan nombor 26 pun ramai yang minta dekat saya. Alright, so let's take a look at this question. So there are two parts. Okay, so for the first Alright, so for the first one, dia minta kita show that our function given in the question. So show that this function is equivalent to this one. Okay, so itu adalah the first part. Function kita tu. Okay, so jom kita try buat. Okay, so jom. Nombor 26A. So kita ada function reciprocal. Okay, and then dekat bahagian atas tu, if you notice, there is an absolute function dekat sini. Okay, so awak define dulu this absolute function. Okay, so bila kita define this absolute function, so apa yang awak akan dapat dekat sini is 2. So x minus 1 for x is greater than or equal to 1. Okay, and then the second one is negative of x minus 1 for x is less than 1. Okay, so itu adalah definition untuk absolute awak yang sekarang ni. Okay, so sekarang kita kena gabungkan dia balik. So awak akan masukkan balik ini into this one. Equal to x. Saya masukkan balik. Over x plus 2. Ini. Okay, and then dia akan kita pecahkan kepada dua bahagian. So kita ada x dalam kurungan x minus 1 over x minus 1 x plus 2. Yes. Okay, and then saya copy balik, copy paste kat bawah. Okay, benda yang sama, cuma dekat sini dia ada negatif. So this one, it has negative dekat depan. Itu je beza dia. Okay, and then dekat sini, dia punya x, kalau ikutkan tadi, kita punya absolute values punya definition, x dekat sini adalah greater than or equal to 1. And then yang dekat bawah adalah x less than 1. Okay, tapi awak kena tengok balik. So, bila awak tengok balik dekat sini, dekat bawah ni, boleh tak kalau kita punya boleh dengar ke suara saya kuat sangat? Tenggelam, Miss. Tenggelam kan? Alamak. tu gelam Miss. Okay. Macam Miss berenang dalam kolam. Okay. Itu kelakar. Macam mana saya nak buat? Sekarang ni awak kena tengok balik dekat awak punya definition yang kita dah define tadi.
Okay, so untuk absolute, first tadi dia adalah x is greater than or equal to 1. Okay, and then second dia adalah x is less than 1. Okay, tapi bila awak tengok balik dekat awak punya graph sekarang ni, sorry bukan graph, I mean your function dekat denominator awak. So in the denominator part, we have x negative 1 dengan x plus 2 as your factor. So soalan saya, boleh tak kalau Miss? yes? Okay. Tidak. Okay, good. Okay, yes, exactly. So our denominator, it cannot be x equal to 1. Sebab bila x equal to 1, we have 0 as our denominator. So actually, x equal to 1 tu adalah kita punya vertical reciprocal. Okay, so nanti kita akan prove-kan that one. No. Okay, betul, exactly. So it cannot be x equal to 1 dekat denominator sebab nanti awak akan dapat over 0 dekat bawah. First part, kan kita ada x is greater than or equal to 1 kat situ. Okay, so sepatutnya dia tak boleh jadi equal dekat situ. So you need to erase that equal. Okay, so sekarang ni kita akan simplify lah. So simplify kan awak punya piecewise function yang terakhir tu, yang the last one yang saya dah buat tu. Okay, so simplify kan tak? Okay, so sekarang dah siap and through.
So far so good. Okay, so hello, dengar tak suara saya balik? Clear tak? Dengar sudah. Dengar sudah? Ya. So dia dah kurang sikit hujan tu. Okay, so jom kembali kepada Google Meet. Tinggalkan WhatsApp. Alright, so second part of the question, dia minta kita determine the asymptote and the points of discontinuity of G. Okay, so cari asymptote, awak kena cari dua-dua lah, horizontal and also vertical. You need to find the horizontal asymptote and also vertical. Looking at your function sekarang, what is your vertical asymptote? Fokus dekat bahagian denominator. Hello? Negative 2. Negative tu, betul? Okay, so dekat situ sebenarnya awak boleh terus nampak x equal to negative 2 is the vertical asymptote. Okay, so tak perlu pun untuk kita provekan sebenarnya, tapi saya nak show juga satu contoh kat sini. Okay, so for vertical asymptote, bila kita try masukkan negative 2 from left and also from right, dia mesti dapat either positive infinity or negative infinity. Okay, tapi awak kena buat dua-dua. So kita akan buat satu-satu dulu. So the first one, awak akan cari limit x approach negative 2 from the kita buat satu number line dulu. You do a number line first. So this one is negative 2. Okay. So nombor yang dekat belah kanan kita akan choose, let's say negative 1.9 because it is greater than negative 2. And then a smaller value awak tolak 0.1. So you will have negative 2.1. Okay, so kita akan try substitutekan this value. Yang first kita akan try substitute dulu this one. Masuk. Okay, so awak nak tengok awak dapat nilai apa. Okay, so kita akan gantikan limit x approach negative 2 from the left. So our function, okay, so dia nak kita guna function negative 2, dia menghampiri negative 2 yang datang daripada kiri. So function kita function yang mana sebenarnya? Dia function A atau function B? B. B. Kenapa B? Sebab Sebab apa tu? kalau buat Number line. Sambung betul? Sikit je lagi tu. kalau number line tekan kan nak cakap X lebih kecil daripada 1. Jadi dia X pergi ke belakang. Okay, saya dengar belakang je. Saya rasa betul lah awak punya assumption tu. Okay, betul. Okay, so Azric pun saying the same thing. Okay, so because negative 2 is less than 1, meaning that negative 2 ni duduk dekat belakang ni. So this is negative 2. Okay, so untuk kita punya function A, dia akan pergi ke kanan. And then our function B, dia akan going to the left. Okay, so kita akan guna function B. Okay, so function B is betul kan function B? Okay, betul. So function B is negative x over x plus 2. Okay, so bila awak try substitutekan negative 2, so contohnya negative 2 from the left, nombor dia adalah negative 2.1. So negative 2.1 plus 2, you will still have a negative number. So dekat situ dia sebenarnya adalah kosong negatif. So awak boleh tulis negative x
over 0. Bukan negative x. Sorry, sebab kita dah ganti. So negative 2 over 0 negative. Okay, so negative 2 adalah nombor yang negatif. Hello everyone. Kejap. Saya terlupa something sebenarnya. Sorry, salah kat sini. So dia adalah negative of two over 0 negative. So 2. Okay. Okay. So saya settlekan lagi satu. So sekarang kita nak proofkan limit x approach negative 2 from the right. Still using the same function. So we have limit x negative 2 from the right. Function kita adalah negative x over x plus 2. Okay, and then we have substitute. Negative 2 over. Okay, so kalau negative 2 coming from the right, nombor adalah negative 1.9. So negative 1.9 plus 2. So negative 1.9 plus 2. So awak akan dapat 0.1. So ini adalah kosong plus. Okay, so letak dekat sini as 0 plus. So you will have 2 divided by 0 plus. So your answer is positive infinity. Okay, so kat situ kiranya awak dah proof lah. X equal to negative 2 is your vertical asymptote. So x equal to 2 is the vertical asymptote. Settle kat situ. Okay, ada soalan? Tiada. Tak ada. Okay, good. Alright, and then untuk horizontal asymptote, so to find a horizontal asymptote, awak mesti substitutekan x tu, dia mesti approach positive infinity or negative infinity. Okay, so kita akan try buat dua-dua. Okay. Jom kita tambah page lagi. Copy. Paste kat sini. Oops, sorry. So, mana function kita? Oh, dah sudah. Okay, so sekarang kita nak cari horizontal asymptote. So, awak akan buat limit when x approach infinity. So, kita ada dua function tau sekarang. We have this one, satu, and this one, our second function. So, awak kena cari dua-dua. Okay, tapi dia bukan dua-dua sebenarnya sebab dia ada beza kepada domain tu. Okay, so sekarang kita nak cari x approach to infinity kan. So x approaching infinity. So kita akan guna function yang a. Okay, so function yang a is x over x plus 2. Okay, so bila try substitutekan infinity, you will have infinity over infinity. So for this case, awak kena dividekan by the highest power, which is just x. So limit x approach infinity. So x divided by x over x divided by x plus 2 divided by x. So you will get limit x approach infinity 1 over 1 plus 2 over x. Okay, so sekarang dah boleh substitutekan infinity. So untuk yang numerator we will get 1, and then for denominator we will get 1 plus. So 2 divided by a very very big number, you will have 0. So you will just have 1.
Okay, saya tak kat situ. Okay, and then secondly, you need to find limit x approaching negative infinity. Okay, so bila x menghampiri negative infinity, dia pergi ke belakang, so awak akan gunakan function b. Okay, so function b is negative x over x plus 2. Okay, so bila try substitute terus, kita akan dapat negative infinity over infinity. Negative infinity over negative infinity. So dia samalah dengan infinity over infinity. Okay, so sama juga macam case tadi. So awak kena bahagikan dengan the highest power. So saya lompat terus sampai sini. Okay, so kita akan substitutekan terus. So you will have negative, So ada negatif kat depan, ada 1. Dan dekat belakang kita akan ada, denominator we will have 1 plus 2 divided by infinity. So yang ini sama dengan kosong. Okay, so negatif 1 per 1 tambah kosong. So jawapan awak adalah negatif 1. Betul ke? Okay, betul. So kiranya awak ada 2 nilai. So this one is your horizontal asymptote. This one is your horizontal asymptote as well. Okay, so HA RY equal to 1 and Y equal to negative 1. Settle. Okay, ada soalan? Tak ada. Ada. Semua orang okay ke? Clear tak this example? This soalan, question. Yeah. Okay, good. Okay, so sikit je lagi. This one dia adalah asymptote. Okay, tapi itu belum siap lagi sebenarnya. So soalan yang terakhir, the last part. Question asks you to determine the points of discontinuity of G. Okay, so points of discontinuity, awak kena tengok pada function awak yang asal di sini. Okay, so points of discontinuity ni dia sama juga sebenarnya dengan asymptote. So maksudnya dekat that value of x pada nilai x tu. Okay, so soalan sebenarnya nak kita cari nilai x mana yang graf kita tu tak akan bersentuh. Bukan tak akan bersentuh, maksudnya dia akan, awak terpaksa angkat pen bila awak nak lukis dia. So dia tak continuous kat situ. Okay, so awak tengok balik dekat sini. Your original function. Okay, so x dia tak boleh sama dengan 1 dan x tak boleh sama dengan negatif 2. So these two values are the points of discontinuity. Itulah jawapannya. Okay, settle the last part. Okay ke? Okay, Miss. Okay, good. Okay, so sekarang dah pukul 8.30. Sekejap kan. So saya cadang nak habiskan kelas hari ni awal. Tapi panjang sangat saya bebel tadi pun kan. So tak sempat nak habiskan semua soalan. Okay, so saya nak tanya awak. Awak nak saya discuss juga soalan nombor 25 and also number 27, or you just want to take a look at the answer scheme later on? Answer scheme sebab yang 25 tu boleh juga. 25, okay. Alright, okay, orang lain? Bahagian scheme pun boleh. Answer scheme saja. Okay, boleh je, no problem. Okay je. Sebab sekarang pun macam dah hujan. Sekejap lagi suara saya pun dah tak clear sangat. And college pun sama, line dia tak stable sangat kan. Okay, so I will just give you the answer scheme lah for the rest of the question. Okay, so before we end our class, kejap saya nak cakap something. Oh, your UPS 3 marks. Markah UPS 3 saya dah ada kat saya. Okay, sebentar. Saya tak nak share screen. Stop sharing. Saya stop recording juga.